wabarakatuh. Saya nak berkongsi pengalaman saya menggunakan Max 100. Saya diserang batuk-batuk yang berterusan sehingga menyebabkan saya sukar bernafas. Jadi lepas saya pergi ke hospital tu, saya ditahan di ward kecemasan dan kemudian ditahan selama 4 hari lah. Saya tak boleh bernafas dengan betul. Jadi selepas saya keluar dari hospital, saya masih dalam keadaan lemah sebab kesan daripada ubat hospital. Jadi lepas saja keluar daripada hospital tu, saya dikenalkan dengan Max 100 dengan 3 cup hari seterusnya tu saya mengambilnya. Saya dapati keadaan kesihatan saya pulih seperti sedia kala, malah lebih baik daripada sebelum saya mengambil Max 100. Sebab lebih sihat, lebih bertenaga dan tak ada rasa jalan tu macam menghayal kan, macam kesan daripada ubat hospital tu. Saya juga mengalami satu pengalaman yang luar biasa sebab bila saya ke office tu, kawan-kawan office pun sendiri tak percaya yang saya baru keluar dari ward sebenarnya. Sebab wajah saya pun nampak lebih ceria, tak ada lagi pucat-pucat. Jadi itulah saya nak kongsi dengan kawan-kawan semua lah.